Iris TSL Surface Launcher. Ialah peluru berpandu permukaan ke udara jarak sederhana yang baru, mudah alih, yang direka dan dibangunkan oleh DLBGT Defense untuk memenuhi keperluan pertahanan udara jarak sederhana pada masa hadapan untuk kegunaan tentera udara Jerman. Iris TSL ialah peluru berpandu permukaan ke udara jarak sederhana yang baru, mudah alih, yang direka dan dibangunkan oleh DLBGT Defense untuk memenuhi keperluan pertahanan udara jarak sederhana pada masa hadapan. Peluru berpandu baru itu berkesan terhadap semua jenis pesawat, helikopter, peluru berpandu kruz, peluru berpandu udara ke permukaan, peluru berpandu anti kapal, roket anti radar dan juga roket berkaliber besar. Ia juga mempunyai kebarangkalian tinggi untuk membunuh terhadap kenderaan udara tanpa pemandu UAV, kenderaan tempur tanpa pemandu dan ancaman manuver kecil lain pada jarak yang sangat pendek dan juga sederhana. Iris TSL ialah versi lanjutan peluru berpandu udara ke udara Iris T yang telah mula beroperasi seawal Disember 2005. DLBGT Defense telah diberi kontrak oleh Pejabat Persekutuan Kelengkapan Teknologi Maklumat dan Penggunaan Bundeswehr BAAINBW untuk pembangunan peluru berpandu Iris TSL baru beserta dengan kenderaan pelancar bagi memperkuat pertahanan udara untuk Angkatan Tentera Jerman pada tahun 2007. DLBGT Defense memilih nama untuk pembangunan motor roket yang telah dinaik taraf bagi peluru berpandu Iris TSL pada tahun 2007. Intracom Defense Electronic IDE, mereka bentuk perisian generasi baru yang ditakrifkan melalui pautan data bagi peluru berpandu itu. Sina pula telah diberi kontrak untuk membangunkan dan menghasilkan bahagian kawalan pada September 2008. DLBGT Defense juga menganugerahkan kontrak kepada Ultra Electronics Precision Air System bagi pembangunan penjanaan udara tulen bertekanan tinggi HIPEC dan injap solenoid untuk peluru berpandu itu pada April 2009. Sistem HIPEC digunakan sebagai unit pemampat gas sejuk, manakala injap solenoid digunakan untuk pengedaran gas ke sektor pengesanan IR. Peluru berpandu Iris TSL telah melakukan ujian tembakan balistik pertamanya di banjaran ujian Overberg di Afrika Selatan pada Oktober 2009. DLBGT Defense menjalankan dua ujian tembakan peluru berpandu dan menunjukkan keupayaan mekanikal dan aerodinamik serta prestasi cemerlang bagi operasi di rangkaian ujian Overberg pada Mei 2011. Prototip pertama peluru berpandu Iris TSL telah diuji terhadap drone pada Disember 2012. Peluru berpandu itu telah ditembak terhadap sasaran terbang rendah DODT-25 semasa tembakan ujian yang dijalankan di Overberg pada November 2013. Peluru berpandu itu diuji daripada sistem pertahanan udara berasaskan darat Iris TSLM di Overberg pada Januari 2014. Peluru berpandu itu telah diiktiraf sebagai layak untuk digunakan oleh Pusat Pertahanan Udara dan Peluru Berpandu Taktikal TLVS Bundeswehr untuk kegunaan di dalam perkhidmatan tentera Jerman pada tahun 2017. Sistem peluru berpandu itu juga dipilih oleh tentera Norway dan juga tentera Sweden. Reka bentuk dan ciri peluru berpandu Iris TSL. Peluru berpandu Iris TSL yang dilancarkan secara menegak, ringan, boleh dikendalikan dan boleh dilancarkan oleh pelancar peluru berpandu Iris TSLM SLS. Ia juga telah disepadukan dengan sistem pertahanan udara yang sedia ada dan juga sistem yang akan digunakan pada masa hadapan menggunakan sistem data plug and fire. Peluru berpandu itu menampilkan keupayaan manuver yang dipertingkatkan dan ketangkasan yang tinggi serta dikatakan peluru berpandu itu boleh membelok kembali ke arah sasaran jika tembakan tersasar. Kenderaan pelancar Iris TSL boleh melancarkan sehingga 8 peluru berpandu secara serentak. Peluru berpandu itu mempunyai kepala peledak prapecah dan menawarkan pertahanan ampuh 360 darjah terhadap serangan udara di dalam mempertahankan tanah air mereka atau digunakan untuk misi antarabangsa. Peluru berpandu itu telah digerakkan oleh sistem motor roket canggih yang dipasang dengan sistem kawalan vektor tujahan bersepadu. Ia dilengkapi dengan hood aerodinamik untuk mencapai jarak lanjutan kira-kira 40 km. Ia juga boleh menembak sasaran yang terbang rendah pada ketinggian sekitar 20 km. Peluru berpandu Iris TSL juga dilengkapi dengan teknologi sistem kedudukan global GPS, sistem navigasi inersia INS untuk navigasi autonomi.